Bayangkan, tiga gadis yang tidak bersalah di tingkat dua pasar raya ditembak dengan kejam. Dua daripadanya masih remaja. Penjenayah mengikat tangan mereka bersama, menembak kepala satu demi satu. Ini bukan filem. Ini adalah tragedi sebenar yang berlaku 28 tahun lalu di Hachioji, Jepun. Percaya atau tidak, sehingga kini penjenayah masih bebas berdiri di sini saya seolah-olah mendengar bunyi tembakan pada tahun itu. Itu adalah malam 30 Julai tahun 1995. Sebuah pasar raya kecil di Bandar Hachioji, Jepun. Dinamakan Pasar Raya Nampe. Tingkat satu penuh dengan rak yang meriah. Tingkat dua adalah pejabat yang tenang. Tiga gadis bekerja di sini. Mereka tidak tahu. Kematian sedang merayap mendekati. Mari kita masuk ke kes ini, memulihkan setiap butiran malam itu, bersama mendedahkan misteri yang belum terpecahkan. Kes ini dikenali sebagai rompakan dan pembunuhan pasar raya Hachioji. Hadiah 6 juta yen untuk maklumat penangkapan masih terpampang di jalanan. 28 tahun telah berlalu. Kebenaran masih tersembunyi dalam kabus. Adakah anda sudah bersedia? Ikut saya masuk ke dalam tragedi ini, 30 Julai tahun 1995 adalah festival Oben di Jepun. Taman Bishin di seberang pasar raya sedang mengadakan perayaan besar. Suara orang ramai gendang bergema. Perniagaan pasar raya nampak sangat meriah. Tiga gadis pada hari yang sibuk ini. Mereka adalah Noriko Inagaki, 47 tahun. Megumi Yabuki 17 tahun dan Hiromi Maeda 16 tahun. Megumi Yabuki dan Hiromi Maeda adalah pelajar sekolah menengah. Mereka bekerja sambilan di pasar raya. Bekerja sambil belajar penuh dengan semangat muda. Megumi Yabuki ceria dan suka tersenyum. Matahari kecil di mata rakan-rakannya. Hiromi Maeda lembut dan baik hati. Hari itu dia sebenarnya tidak perlu bekerja tetapi kerana kawan rapatnya Yabuki sibuk dia datang membantu secara sukarela siapa sangka keputusan ini menjadi akhir hayatnya Noriko Inagaki berbeza dia berusia 47 tahun baru bekerja di pasar raya selama sebulan terus menjadi pengurus syif malam ada khabar angin bahawa dia dengan pemilik pasar raya mempunyai hubungan yang samar-samar. Masa lalunya semakin misteri. Ketika muda bekerja sebagai wanita pendamping di tempat hiburan, dekat dengan tokoh-tokoh gangster. Malah sebelum kes berlaku, dia menerima pisau dan surat ugutan. Surat itu berbunyi, "Jika terus begini, nyawamu akan hilang." Malam itu pukul 9, persembahan festival urban mencapai kemuncaknya pasar raya akhirnya tutup. Noriko Inagaki membawa hasil jualan, naik ke pejabat tingkat 2 untuk mengira. Megumi Yabuki dan Hiromi Maida membersihkan kedai di tingkat 1. Mereka merancang selepas selesai kerja, pergi ke taman seberang untuk menonton persembahan. Wajah kedua-dua gadis itu penuh dengan harapan untuk masa depan. Pukul 9 lewat 3 minit, Bunyi gendang dari taman bergema, pukul 9 lewat 6 minit, pintu pasar raya dikunci lampu dipadamkan, pukul 9 lewat 7 minit, acara festival urban tamat, jalanan mula senyap, pukul 9 lewat 15 minit Noriko Inagaki menggunakan telefon pejabat, menelpon kekasihnya Encik M, menyuruhnya datang menjemput dengan kereta Pukul 9 lewat 17 minit. Lima das tembakan kedengaran dari arah pasar raya, mengoyak kesunyian langit malam. Lima das tembakan ini berasal dari keterangan sepasang kekasih yang lalu. Mereka mendengar dengan jelas, tetapi ketika itu tidak peduli. Pukul 9 lewat 20 minit, Encik M memandu ke bawah pasar raya. Dia menunggu dan menunggu tetapi tidak melihat Noriko Inagaki turun dia tidak naik untuk mengetuk pintu sebaliknya terus memandu ke kedai minuman yang sering mereka lawati mengira Noriko Inagaki mungkin pergi ke sana dahulu pukul 9 lewat 45 minit Encik M sampai di kedai minuman mendapati Noriko Inagaki tiada dia membuat keputusan yang pelik dia menjemput pemilik kedai minuman untuk kembali bersamanya ke pasar raya. Pukul 10 tepat, mereka kembali ke bawah pasar raya. Encik M masih enggan naik, menyuruh pemilik kedai naik bersendirian untuk memeriksa. Pemilik kedai menolak pintu tingkat 2, mendapati pintu tidak berkunci. Di dalam gelap gelita, dia berasa takut, tidak berani masuk lebih jauh. Hanya boleh kembali. Akhirnya, Encik M dan pemilik kedai naik bersama. Saat menyalakan lampu, mereka terkejut dengan pemandangan di depan mereka. Noriko Inagaki bersandar pada peti besi, ditembak di dahi. Kulitnya terbakar oleh serbuk mesiu. Megumi Yabuki dan Hiromi Maeda, tangan mereka diikat dengan pita pelekat. Mulut mereka juga disegel. Kepala masing-masing ditembak sekali. Tergelincir di lopak darah, sudah tidak bernafas. Pemandangan ini, membuat bulu Roma meremang. Encik M dan pemilik kedai ketakutan sehingga hilang semangat. Mereka tidak berani menggunakan telefon di bilik. Berlari ke telefon awam di jalan untuk melaporkan kepada polis. Polis segera tiba. Doktor forensik dan juruteknik mula menyiasat. Mangsa memakai pakaian biasa menunjukkan mereka sudah selesai bekerja bersiap untuk pergi penjenayah masuk ketika mereka akan keluar Luka Noriko Inagaki menunjukkan dia ditembak dari jarak dekat penjenayah juga menembak lagi di atas kepalanya kedua-dua gadis itu tidak dapat melawan ditembak secara eksekusi yang lebih pelik lagi adalah penjenayah juga menembak sekali ke peti besi tetapi 5.62 juta yen di peti besi, lebih kurang 2.5 juta yuan, tidak disentuh langsung. Ini menjadikan motif kes semakin misteri. Di permukaan adalah rompakan dan pembunuhan, tetapi mengapa penjenayah tidak mengambil wang? Kunci peti besi masih terpasang di kunci. Cakera kod berhenti di kedudukan yang betul. Di atas meja ada kertas bertulis kod. Noriko Inagaki tahu kodnya. Jika penjenayah mahu mengambil wang, itu mudah sekali. Tetapi dia memilih untuk pergi. Polis mula mencurigai, ini bukan rompakan biasa, lebih mirip pembunuhan kerana dendam. Hubungan sosial kedua-dua pelajar itu mudah. Mereka hanyalah mangsa yang tidak bersalah. Manakala Noriko Inagaki Latar belakangnya yang rumit menjadi tumpuan. Sifat kasarnya, hubungannya dengan gangster, surat ugutannya, semuanya menjurus kepada satu kemungkinan. Sasaran penjenayah adalah dia. Pada pita pelekat di tempat kejadian, dikesan cap jari dan peluh. Jejak yang disyaki milik penjenayah, mungkin kerana penjenayah menanggalkan sarung tangan seketika. Tetapi teknologi pada tahun 1995 terhad. Cap jari tidak dapat diambil dengan lengkap. Saiz kasut penjenayah adalah 42. Kasut berasal dari kilang getah di Hiroshima, tetapi kasut ini terjual ratusan ribu pasang. Tidak dapat dikesan. Dalam jejak kasut ditemui serbuk besi halus. Mungkin jejak dari kimpalan atau kerja di kilang besi. Kaedah penjenayah bersih dan kemas. Tembakannya tepat menggunakan pistol tiruan Colt revolver berkaliber 38 dari kilang Arms Corp di Filipina. Asal usul pistol ini menjadikan kes semakin rumit. Pada masa itu Jepun, Korea serta gangster di Hong Kong dan Taiwan suka membeli pistol jenis ini dari Filipina. Mengesan asalnya hampir mustahil polis mula menyaring sospek. Yang pertama adalah Encik M. Kelakuannya sangat mencurigakan. Mengapa tidak turun dari kereta untuk mengetuk pintu? Mengapa perlu menjemput pemilik kedai minuman kembali bersama? Penjelasannya adalah, di pasar raya hanya ada gadis-gadis muda. Dia masuk secara sembrono tidak sesuai. Jadi mencari wanita untuk membantu. Selepas polis menyiasat, tidak menemui bukti lain, hanya boleh mengecualikan syak wasangkanya. Suspek berikutnya adalah Teruo Takeda, penjenayah profesional. Hidupnya seperti buku teks jenayah. Ibu bapanya bercerai ketika dia berusia lima tahun. Disiksa oleh ibu tiri, putus sekolah menengah dan meninggalkan rumah. Menjadi samseng, menikam orang merompak dan menculik. Hidup selama enam puluh tahun. 28 tahun dihabiskan di penjara. Tahun 2002, dia membentuk kumpulan pencurian Jepun China, menerima pendatang tanpa izin dari China, merompak dan mencuri di Jepun. Kemudian dia juga terlibat menyeludup wanita China ke Jepun. Tahun 2009, Takeda ditangkap di China, menghadapi hukuman mati. Untuk mengurangkan hukuman, dia melapor kepada polis. Mendakwa tahu siapa pelaku kes pasar raya Hachioji. Dia menunjuk seorang lelaki China bernama He Liang. He Liang berasal dari Fujian. Tahun 1994 menyelinap ke Jepun dan diusir. Tahun 1995 menyelinap lagi. Bergabung dengan kumpulan perompakan. Berkenalan dengan Takeda. Tahun 2002 meninggalkan Jepun tahun 2006 berhijrah ke Kanada, polis Jepun cuba mengekstradisi Hi Liang, tetapi Kanada tidak bersetuju. Selepas rundingan tiga tahun, tahun 2013, Hi Liang diekstradisi ke Jepun kerana pemalsuan pasport, tetapi dia hanya mengakui jenayah pasport, tidak bercakap tentang kes Hachioji langsung. Tahun 2014. Dia dihukum penjara 2 tahun ditangguhkan 5 tahun. Tidak perlu menjalani hukuman penjara, kemudian kembali ke Kanada. Dia mendakwa tidak pernah ke Hachioji, sekarang menjalani kehidupan mewah di teranto. Pelaporan TKDA akhirnya tidak dapat mengubah nasibnya. Tahun 2010, dia dihukum mati di China. Pada masa yang sama polis juga mencurigai pemilik pasar raya. Dia mempunyai hubungan samar-samar dengan Noriko Inagaki. Latar belakang sosialnya rumit. Sebelum kes berlaku, empat kamera pengawas pasar raya dimatikan. Reaksi pemilik juga mencurigakan. Mendengar tiga orang maut, dia secara spontan berkata, Kenapa tiga orang mati? Polis mengikutinya selama lima tahun, tetapi tidak menemui bukti. Tahun 2015, kes mendapat kemajuan baru. Polis menggunakan teknologi baru, mengambil cap jari lengkap dari pita pelekat, cocok dengan seorang pemandu lori berusia 50 tahun. Lelaki ini direkodkan cap jarinya pada tahun 2004 kerana mencuri bonsai, tetapi meninggal kerana sakit pada tahun 2005. Cap jarinya dengan cap jari di tempat kejadian cocok di 8 titik terperinci tetapi undang-undang memerlukan 12 titik pencocokan DNA juga gagal kad kehadiran menunjukkan dia sedang bekerja semasa kejadian petunjuk ini terputus lagi selama 28 tahun polis Jepun mengerahkan 220000 orang untuk menyiasat tahun 2009 di rumah ahli gangster menemui revolver yang sangat sepadan dengan senjata pembunuhan tetapi pistol gangster sering diperdagangkan di pasaran gelap tidak dapat dikesan tahun 2012 polis pergi ke filipina untuk menyiasat penyeludupan senjata masih tidak membuahkan hasil peluang kes nampaknya hanya boleh berharap pada teknologi masa depan atau saksi baru Orang terakhir yang melihat mangsa adalah sepasang suami isteri. Mereka pada malam kejadian pukul 20.56 berbelanja sebelum pasar raya tutup. Polis menerbitkan rupa mereka dan senarai belanja mereka, berharap dapat mencari mereka. Mereka mungkin berselisih dengan penjenayah. 28 tahun telah berlalu. Adakah pasangan ini masih hidup? Tiada siapa yang tahu. Kes ini membuat saya rasa sedih yang tak terhingga. Megumi Yabuki dan Hiromi Maida. Kehidupan mereka tergelincir pada usia 16 dan 17 tahun. Pengetua Yabuki mengenang, dia adalah gadis yang suka tersenyum. Setiap hari peringatan kematian, sekolah akan mengadakan penghormatan senyap untuknya. Rakan-rakan Maida masih membersihkan kubur dan meletakkan bunga untuknya. Masa muda mereka seharusnya sedang mekar tetapi dirampas dengan kejam oleh penjenayah. Kisah Noriko Inagaki juga membuat orang rasa sayang. Masa lalunya rumit tetapi adakah dia layak menerima hukuman? Tiada siapa yang dapat memastikan kebenaran kes ini mungkin selama-lamanya terkubur dalam debu masa. Tetapi saya percaya keadilan mungkin lambat tetapi tidak pernah tidak hadir. Menurut anda siapa penjenayahnya? Encik M. Liang atau pemandu lori? Sila kongsikan pendapat anda di ruangan komen. Jangan lupa melanggan. Jumpa lagi di episod seterusnya.